Okey, untuk kita nak buat pattern bunga, bila kita dah habis baris bawah, kita nak naik baris kedua. Masukkan 3 biji manik dan gabung manik yang hujung macam biasa. Macam tu. Lepas tu kita ambil 2 manik padi, masuk dekat tali atas. Manik padi yang hujung tu gabung. Tali masuk bawah. Macam step yang manik bulat tadi tu lah. Dia akan dapat hasil macam ni. Lepas tu, ambil satu sahaja manik padi. Masuk dan gabung. Ingat tak step dia ada 4 step. Angkat je. Macam tu. Okay, ni step ketiga. Lepas tu step keempat, satu manik padi, satu manik bulat. Gabung manik bulat ni. Ha, pattern bunga ni senang saja, cuma kena ingat step. Lepas tu tengok, okey, dia akan jadi macam ni. Kita ulang balik step yang ni. Tapi kita dah kita pakai dua sajalah. Dua manik bulat gabung yang kedua. Ulang sampai habis keliling.